Bismillahirrahmanirrahim. Lupa pula intro tu. Okay, Assalamualaikum. Sarap lagi. Azal. Ya, adik tidur ke tak? Abang. Apa tu? Hai. Mana dia? Dah nak sekumpul isap susu lagi. Makcik kecil tu buat apa? Tidur dah? Hah? Tidur ke? Tak. Cek susu. Jangan tarik baju mami. Hari ni kita nak pergi Paradigm Mall. Nak cari Espresso machine dengan nak pergi tengok MacBook Pro. Betul tak? Betul tak? Ha? Betul tak? Tak pun. Tak. So, jom ikut kita orang pergi jalan. $675. Pilihan ni dengan ni. Lain eh? Lain apa? Ini lagi besar. Ini dia lain. Ni harga dia $1,000 lebih tak? Sama je bang. Tapi dia punya pattern lain sikit. Harga dia? Tengok dia. Abang, don't touch. Abang. $10.48. Panas. Function saya tak sure. Apa mahal. Bye-bye. Ada. Bye-bye.
Hi guys, so now I'm back at home. Penatnya. Tadi I pergi Paradigm Mall. I nak cari MacBook sebenarnya. I macam confused sama ada nak MacBook Air ataupun MacBook Pro. So I pun tak tahu nak decide yang mana. Tapi I rasa macam nak ambil MacBook Air lah. Sebab I rasa MacBook Pro tu macam the expertise level yang editor ke, designer ke, gamers ke. Tapi I rasa gamers tak pakai kod Apple. Maybe dia pakai MSI ke ataupun yang lain. And then I pergi Harvey Norman, Sengheng. I cari espresso machine. Well, turn out to be tak beli lagi pun. Just survey je. I pun confused juga sama ada I nak ambil brand DeLonghi ataupun brand Breville. I tak tahu yang mana satu. Oh, bulat ke muka ni. It's a tough decision to make. Tak tahu mana satu yang nak beli. Tapi itulah. I dah bincang dengan my husband. And my husband pun macam, yelah, bila nak beli something yang dia punya price point agak tinggi, we both need to discuss first. Kita tak boleh buat keputusan tanpa berbincang. Well, but I think lepas dah balik, dah refresh our minds, dah mandi semua, dah study dekat YouTube. And I think we both know apa yang I patut beli lah. But anyway, thanks for watching. I hope you guys entertained by my kids, by all of the drama yang I tunjukkan. Not so much drama lah, tak ada banyak drama sangat pun. Just to share about my life, what I'm doing, apa yang I pergi mana. That's all. Not much. Yeah. So let's end this video today. I'm so tired. I nak tidur lah. Apa lagi? So yeah. I see you guys on my next video, okay? Bye bye. Assalamualaikum. Good night.